Orang ada tengok, aduh. Orang ada royak masitah, ngakulah masitah, mu selamat masitah. Masitah mu ngakulah masitah, nanti mu selamat masitah. Masitah duduk dia. Fir'aun tanya, kenapa masitah? Mu nak ngaku tak? Nak bertuhan ngaku tak masitah? Da Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah Tuhanku dan Tuhanmu. Eh, masitah ni keras sungguh. Kalau mu tak ngaku masitah, aku nak bunuh tok lakimu mula-mula. Hei, kena masitah. Allahu Rabbi wa Rabbukum. Letak tu. Tengok masitah. Orang tino masitah ni. Bukan orang jatah tengok email dia. Lawe bawa ugamo tegak. Tak takut kemati ni ayat tu. Demi kebenaran ugamo. Hani masitah. Kalau mu tak ngaku masitah, aku nak suruh, nak selek. Nak boleh kawah lelaki mu. Suruh askar dia kilah siku siar. Ikat tangan lek belakang kilas siku siap ikat kaki. Perak perapak kaki ke. Kaki dua-dua ke dah ikat. Tu cokok askar pergi siring sore kaki sore. Rebah. Pukul siap dah. Pergi sini. Kaki duk belunyu dua-dua ikat sini dah. Ha, gene masih tah. Mu nak ngaku dak? Masih tah dak, dak dak Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah, Allah Tuhanku dan Tuhanmu. Ih, masitah ni keras sungguh. Fir'aun tanya, tanya tak ngaku. Fir'aun tanya, seleh. Royak ke askar dia, seleh. Air dia gelegak keluk, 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 berasak. Pegai saat ini, askar pegai ke kaki sorek. Keluk. Semai muka tu dalam air panah kawah. Sapa sekap perut sapa kat pusat kok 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 kocok kawah-kawah gung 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 lepas lah kawah air panah duk stasnya bis mati dah kena orang kata akak akak tak seduk air curuk curak curuk curak curak duk melunyu mayak tu laki masih tah lokoh habis dah muluk-muluk lokoh habis dah muka rakyat tu. Habis dah dada lo ya tu. Air panah legok. Panah air. Legok gelok gelok gelok. Gendo masitah. Mu nak ngaku dak? Kalau mu ngaku mu selamat sekeluarga. Masitah kata da Allahu Rabbi wa Rabbukum. Igak anak dia pula. Tambah. Kilah siku anak dia, anak jantan dia. Ikat kaki. Gendo masitah mu nak ngaku dak? Da Allahu Rabbi. Selek, selek, kuh. Anak jatuh, kuh, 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 kocok. Gelepah lah kawah, gelepah lah kawah. Kaki ikat siap dah, tangan ikat siap dah. Semel turun dengan muka-muka tu lelek-lelek kawah. Ha, cuba kita tengok. Tu nak yak Fir'aun, zoling tak zoling, kejar tak kejar. Dia buat pada orang ni. Sebab tu kita kena masuk syurga. Dan masuk syurga, akhirnya esok kita, ya, ya Allah, aku nak kita tengok Fir'aun. Aku nak tengok Fir'aun, ya Allah. Lagu mana tuwe Fir'aun boleh zoling itu lalu? Hanya ya. Dan kita masuk syurga boleh tengok belakang lah. Dan masuk belakang tak nak becek. Fir'aun kata, mari juga. Tak ada ngambil ke mu. Kau saya nak cek. Haa, tak ayah langsung ke kita. Tak usah tengok Fir'aun, Fir'aun tengok kita pula. Haa. Haa, tu nak ya. Haa, tu. Akak, akak. Akak siap dah. Curuk-curuk, curuk-curuk air. Eh. Tak, dua mayat. Duk beratu, dua mayat. Tinggal masitah dengan anak cik dia. Duk pek dada, duk pek dada. Masitah duk kilik, duk kilik. Duk kepang. Situ Fir'aun kata, kena masitah mu nak ngaku tak? Oh, kan, nengok masitah. Masitah. Ngakulah masitah. Kalau mu ngaku selamat, masitah selamat, masitah. Ngakulah masitah, ngakulah, ngaku selamat, selamat. Masitah dia. Yeah. Fir'aun kata kena masitah. Nak ngaku tak? Allahu Rabbi wa Rabbukum. Duk lagu tu lah masitah. Allahu Akbar. Hati lagu mana orang tino ni? Ish, ish, ish. Fir'aun kata kena, baik masitah. Kalau mu tak ngaku masitah, aku nak suruh askar aku pergi rumuk. Pergi rebuk anak duk munduk kepau tu nak tahu dalam kat wah. Nak pergi askar pergi anak dia tu. Nak ambil anak nak tahu capok dalam kawah. Dah apa, apa yang masitah dah. Anak dia merah-merah duk pek dada. Bila dengar Fir'aun kata gitu masitah mula taradud. Wahweh. Gonyel lah.
Hati dia gonyelah, kesian ke anak dia. Ni nak ayat seorang ibu dia saya sungguh ke anak dia. Seorang ibu ni dia beranak ke anak ni saya sungguh. Firaun kata, aku nak suruh askar aku pergi rebut anakmu dada tu. Nak lepas tu, mulai kawah panah. Masih tu pun mula lah. Mula mikir, nak ngaku apa? Nak ngaku apa? Nak ngaku apa? Panggil hati masih tu, Tuhan tahu siap dah. Kata masih tu ni gonyai dah hati dia. Bila lagu tu, Tuhan wui anak dia boleh kecek selalu dah. Anak dia nak kepa merah-merah, pek dada boleh kecek. Tubik di mulut anak dia kata, ya ummi. Hei ibu aku, tetaplah kita datang agama yang sebenar. Hei ibu aku, tetap datang agama yang sebenar. Ya ibuku. Weh, budak tak boleh kecek, datang boleh kecek. Masih tak dengar anak yang kata lagu tu. Masih tak yakin klik semula. Yakin semula. Masih tak rapat anak dia ke dada dia. Masih tak siung anak dia. Siung, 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 siung. Siung anak dia, siung, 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 siung. Rapat. Oh. Tujunglah kawah dua beranak selalu dah. Masih tak tujung dalam kawah dua beranak selalu dah. Go, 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 go. Mati selalu dah. Pak beranak mati masih tak. Hani nak ayat tu.